Kenapa semua nak ni? Sebab I bagi diorang Sniffly Cat Oven Baked Rabbit Sensitive Digestion untuk dia punya pencernaan. Kucing-kucing I semua suka makan ni, lagipun dia ada banyak protein and nutrients. Untuk kucing yang ada muntah, perut kembung, korang memang bolehlah ambil yang untuk digestion ni, okey? Ia juga dapat membantu pembentukan najis yang lebih padat. Selain tu, dia juga ada wet food and macam-macam makanan lagi. Tengoklah, semua berselera tau makan. Anak-anak I ni kalau time makan memang tak payah panggil, dia tahu sendiri. By the way, Sniffly ni ada juga freeze dry, wet food, tin kecil, tin besar and also kibbles lah macam yang I tunjuk tadi. Untuk setiap kibbles ni ada booster tau. So kucing korang mesti akan suka. Kalau macam brand lain dia letak sikit je, tapi this one memang setiap kibbles ada. So korang kenalah try and bagi dekat si bullies korang, okay?